Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera yang dihormati. Jadi saya apresiasi kepada saudara pengacara majlis yang dihormati pada siapa yang hakim yang ada lagi bijaksana dan guru-guru dan seterusnya murid-murid dan rakan-rakan yang dikasihi sekalian. Okay. Jadi saya di hadapan pentas ini adalah untuk menerangkan tentang satu isu yang agak besar yang juga termasuk dalam subjek pendidikan agama Islam di bawah bidang hadis. Jadi tajuknya berbunyi Mungkar Dicegah Hidup Berkat. Okay. Pertama saya akan membuatkan pengenalan dulu. Saya akan jelaskan tentang apa itu kemungkaran. Dan selepas itu saya akan terangkan bagaimanakah cara untuk kita mencegah kemungkaran. Dan akhir sekali saya akan membuat kesimpulan daripada video yang saya yang akan saya hujahkan sebentar saja. Okay. Yang pertama, kemungkaran. Apa itu kemungkaran? Kemungkaran daripada definisi bahasa bermaksud perkara yang buruk ataupun perkataan yang buruk, yang dianggap buruk oleh akal nasihat. Manakala kemungkaran dari segi istilah pula bermaksud perkara yang buruk ataupun perbuatan, perkataan yang buruk yang dilarang ataupun ditegah oleh syarak. Maksudnya, jadi dilarang dan diharamkan oleh syariat Islam lah. Dan seterusnya, dia juga termasuk dalam apabila kita melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala, dia juga termasuk dalam sebuah kemungkaran. Okay. Dan saya nak berkongsi tentang sebuah hadis tentang mengapa kita perlu mencegah kemungkaran. Daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man ra'a minkum munkaran fa yughayyiruhu bi yadihi. Fa in lam yastati'u bi lisani, fa in lam yastati'u bi qalbi, wa dhalika da'ful iman. Maksudnya, jika dalam kalangan kamu melihat sebuah kemungkaran, maka hendaklah dia mengubah kemungkaran itu dengan tangannya. Dan jika dia tidak mampu mengubah dengan tangannya kemungkaran itu, maka hendaklah dia mengubahnya dengan lisannya. Dan jika dia juga tidak mampu mengubah kemungkaran itu dengan lisannya, maka hendaklah dia mengubahnya dengan hatinya. Semuanya mengubah dengan hati itu ialah selama-lama iman. Dan kita terdapat dalil dalam surah Al-Imran ayat 104 yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wattakum minkum ummatun yadkhulun yad'un ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Bermaksud, hendaklah dalam kalangan kamu ataupun sekumpulan orang itu mengajak kepada kebaikan, melakukan kebajikan seperti beramal soleh dan melarang perkara yang boleh mengundang kemungkaran Allah. Melarang kemungkaran iaitu perkara yang buruk dan kecil. Dan mereka bersifat demikian kerana mereka ialah orang lain yang berjaya. Jadi telah diamanahkan oleh kita oleh Allah dan Rasulnya untuk mencegah kemungkaran dan mengajak kepada kebaikan. Dan seterusnya, saya akan tunjukkan cara untuk kita mencegah kemungkaran. Terdapat tiga cara untuk mencegah kemungkaran. Jika kita patah balik kepada hadis tadi yang bercakap tentang biadihi, iaitu tangan. Dan seterusnya, fabi lisan ni, iaitu lisan. Dan akhir sekali, fabi qalbi, iaitu hati kita. Yang pertama, saya akan terangkan tentang cara kita mencegah kemungkaran melalui tangan. Okay. Yang pertama, cara mencegah kemungkaran melalui tangan. Apakah yang dimaksudkan dengan tangan dalam hadis tadi? Maksud tangan ialah kuasa ataupun kemampuan seseorang itu untuk mengubah ataupun mencegah satu kemungkaran yang dilihatnya. Sebagai contoh, ketua kelas ataupun pemerintah melihat bahawa rakyatnya melakukan sebuah kemungkaran. Maka apa yang hendak dilakukan ialah pemerintah itu patut membuat kuasakan undang-undang ataupun membuat peraturan yang baru untuk melarang segala perkara yang boleh mengundang kemungkaran itu. Jadi itu adalah tanggungjawab telah Allah tetapkan kepada kita sebagaimana Allah telah firman dalam surah Al-Anfal ayat 27. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman, la takhunullaha war rasul, janganlah kamu mengkhianati amanah-amanah Allah dan Rasulnya. Wa la takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Janganlah kamu mengkhianati amanah kamu walaupun kamu mengetahui salahnya. Dan seterusnya ialah cara mencegah kemungkaran melalui lisan. Apa yang dimaksudkan lisan dalam hadis tadi ialah perkataan kita, tutur kalam kita, cara kita bertutur. Dan tulisan juga dikira sebagai lisan kita. Dan apa yang kita boleh buat untuk mencegah kemungkaran itu melalui lisan ialah yang pertama sekali kita boleh melakukan melalui tulisan. Tulisan juga dikira sebagai lisan kita. Dan seterusnya kita juga boleh menasihati. Menasihati, dan sekali kita juga boleh menegur
menegur seorang itu apabila seorang itu melakukan kemungkaran. Dan akhir sekali, cara untuk mengubah kemungkaran itu melalui hati. Apakah yang maksudnya hati ini? Maksudnya, kita perlu berbenci dan mengambil inisiatif lain agar kita dijauhkan daripada perkara yang boleh mengundang kemungkaran Allah. Maksudnya di sini, kita boleh berdoa, membenci perbuatan itu, dan kita boleh mengelakkan diri kita daripada jatuh dalam perkara yang boleh mengundang kemungkaran Allah. Dan kenapa kita perlu mencegah kemungkaran? Seperti yang saya cakap dalam dalil tadi, surah Al-Fatihah ayat 27, Allah telah mengamanatkan kita, dan jika kita menghati amanah itu, kita telah berlawan dengan perkara yang telah diamanahkan oleh Allah kepada kita. Dan terdapat banyak faktor yang boleh kita terangkan dan kita boleh cakap mengapa kita perlu mengajak kepada kebaikan dan mencegah kepada kejahatan. Antaranya ialah melahirkan kualiti diri melalui teguran dan nasihat. Seterusnya, kita juga dapat melahirkan masyarakat yang prihatin dan melalui prihatin dan harmoni melalui nasihat yang kita tegur. Dan akhir sekali, kita dapat keridhaan Allah. Negara mendapat keridhaan Allah jika kita melaksanakan peraturan yang telah ditetapkan oleh Allah mengikut syaraknya. Dan kesimpulannya, kita patutlah mencegah kebaikan dan mencegah keburukan dan mengajak kepada kebaikan. Sebagai umat Muslim, kita sepatutnya mengajak kepada kebaikan agar kita imej Muslim kita semakin menonjol dan lebih dikenali oleh orang lain ke Islam. Kita sebagai umat Islam patut beradab di mana-mana saja untuk menjadikan contoh yang baik ataupun teladan kepada orang lain. Kerana dia memainkan peranan dan menggerakkan hati seseorang itu untuk mengetahui lebih dalam tentang Islam. Dan selain itu, kita juga perlu mengajak kepada kebaikan dan mencegah kepada keburukan, kerana dia akan melahirkan kualiti insan yang bagus dan berkualiti, dan juga membuatkan agama kita berada dalam keredaan Allah dan keharmonian. Dan akhirnya, di mana kita beramai-ramai mengajak kepada kebaikan dan mencegah kepada kejahatan. Amal ma'ruf bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.